Baru-baru ini, bekas pengacara dan penyampai radio Linda On menjadi buala netizen apabila beliau memuat naik posting menanggung kerugian akibat pelanggannya tidak membuat pembayaran. Oh, apa cerita ni? Sebenarnya macam ni, benda ni dah selalu sangat terjadi. Boleh dikatakan hampir setiap minggu ada je customer yang makan tak bayar. Linda selalu post dekat story, just tunjuk receipt dia je. Customer kepada abang-abang yang duduk dekat meja ni, makan tak bayar. Kalau lupa datanglah balik. Kita selalu macam gitu. So, ramai fans dekat Instagram semua cakap Kak Linda pasang CCTV. Siapa tak bayar keluarkan muka dia. So saya fikir balik, ada dua. Dia sengaja atau tak sengaja. Bila dah ada CCTV, so gatal lah pergi tengok hari tu. Sebab staff cakap, Kak Linda, meja ni tak bayar. So saya dah macam kabut lah. Meja mana sebab time tu tengah ramai sangat orang kan. Tengok CCTV, tengok family ni tak bayar. So since sebelum tu pun ada fan cakap keluarkan gambar apa semua. Tapi saya fikir juga aib mereka. Saya takut mereka terlupa. Sebab tu Linda tutup muka dia orang. Kita pun tak nak lah tonjolkan muka dia orang. Kita tak nak memalukan sesiapa. Tapi bila Linda keluarkan macam itu, ramai orang tangkap cerita ni sebab dari dulu lagi selalu post dekat IG story. Ada yang tanya, jadi lagi? Dia dah tahu benda ni selalu jadi. Sumpah, saya tak tahu macam mana benda ni jadi viral. Saya macam terkejut, bangun tidur, tengok beribu-ribu message masuk. Apa benda ni? Kenapa banyak nak message masuk? Rupanya kisah ni jadi kecoh. Apa yang Linda cakap tu memang Linda cakap betul-betul. Memang kalau dia lupa, it's okay. Tindakan you memenangnya di media sosial, netizen macam Allah, RM100 je pun nak kecoh. Yang pertama, niaga is niaga lah. Yang kedua, Linda pun tak kecoh sebenarnya. Sebab saya dah lama tidak mendapat sebarang tumpuan. Jadi bagi saya, apa saya post, saya seperti orang biasa. Linda pun dah tak keluar TV, dah tak keluar radio. So Linda tak rasa I'm that Linda On anymore. No, I just post benda yang I nak post saja. Tak sangka benda tu orang pick up. Lepas ni I cakap, oh kena hati-hati jugalah ya, apa yang saya post. Tapi sebab tu jugalah, kita baca komen kan, ada yang kata tindakan you tu sebab you macam nak naikkan balik nama you. Langsung tak ada niat macam gitu. Time tu berbual dengan staff jugalah. Macam like, nak keluarkan gambar tak? Budak macam, keluarkan aja gambar dia kat Linda. Tapi Linda kena cover muka dia. Entah-entah dia terlupa kot dek. Cara I bercakap dalam caption tu pun sangat berhati-hati. Tidak mahu memalukan. Boleh aje Linda keluarkan gambar dia. Tak payah tutup muka dia. Tapi kita fikir positif yang dia terlupa. Itu sebabnya saya terlebih dahulu halalkan. Kak Linda sini pun dah lama dalam perniagaan ni. Apa mungkin tindakan selepas ini? Sebab takkanlah sekiranya jadi lagi sentiasa nak halalkan je. Bukannya nak jadi batu api. Saman-saman tidak. Apa pengajaran yang Kak Linda dapat mengenai isu ni dan juga kepada peniaga-peniaga lain? Susah nak cakap sebab saya pun terkena. Ini Linda tak tahu peniaga lain macam mana. Bagi Linda senang aja. Kalau terlupa, it's okay. Kalau sengaja, it's not okay.